6 anggota sindiket pengedaran dadah termasuk 2 wanita yang bergiat aktif sejak 5 tahun lalu di Selangor dan Pulau Pinang tumpas. Hasil 6 serbuan itu turut menemui hampir 188 kilogram dadah bernilai hampir RM500,000 serta pistol dan peluru hidup dirampas. Ketua Polis Selangor Datuk Nur Azam Jamaluddin dalam sidang media di IPD Kajang berkata turut disita 5 kereta mewah serta 2 motosikal termasuk wang tunai yang keseluruhannya berjumlah lebih RM180,000. Kanabis ataupun ganja berat anggaran 187.1 kilogram ini boleh dibekalkan kepada 37,420 orang penagih dadah, penagih ganja dalam masa sehari dengan mengambil kira penggunaan sebanyak 5 gram sehari. Daripada hasil sistem kita dapati yang sebelah utara ni memang pembekal lah. Pembekal dan di Kuala Lumpur, di Selangor ni untuk diagihkan, untuk dijual. Suspek direman di bawah Seksyen 117 Kanun Acara Jenayah dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952, Seksyen 8 Akta Senjata Api 1971 dan Seksyen 8 Kurungan A Akta Senjata Api 1960.